السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. محمد الله محمد الله هيني رحمه masuk صفات uh, yang keenam. yaitu Muhammadullah. Muhammadullah kita terjemahkan sebagai kasihkan Allah ataupun cintakan Allah Subhanahu wa taala. Kita berada dalam uh, bab at-tahaqquq. At-tahaqquq iaitu perkara, perkara yang perlu kita semai, yang perlu kita capai ataupun yang perlu uh, kita hiaskan dalam hati kita ataupun dalam jiwa kita setelah kita melalui proses tazkiah. Di mana dalam di kalangan ahli sufi dia ada satu ungkapan iaitu at-takhalli at-tahalli ba'da tahalli. At-tahalli dari perkataan al-hilyah iaitu perhiasan. At Takhalli at-tahalli mana menghias. At-takhalli mengosongkan. Jadi setelah kita mengosongkan jiwa kita daripada uh, sifat a uh, riak sebagai contohnya syirik, riak dan sebagainya itu maka kita hiaskan dengan tauhid dengan ikhlas. Setelah kita kosongkan hati kita daripada mohabbat dunia, cintakan dunia maka kita hiaskan hati kita dengan mahabbatullah cintakan Allah Subhanahu wa taala jadi di antara uh, sifat yang perlu kita semai dalam hati kita ini adalah mahabbatullah hanya Allah semata yang berhak mendapat cinta itu tajuk dia qala al-ghazali sebaiknya dia sebutlah qala al-ghazali bayanu anna al-mustahaq lil mahabbah wallahu wahda menjelaskan bahawasanya yang berhak untuk mendapatkan cinta hanya nak Allah jadi kalau orang lain pun kita cinta sebab kerana Allah cinta kerana Allah sebab itu bila kita membaca dalam satu hadis Nabi menyebutkan sallallahu alaihi wasallam tentang halawatul iman salah satu daripada yang disebut oleh Nabi adalah ayyuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah seorang yang merasai kemanisan iman ini apabila dia menyintai seseorang dia tidak menyintainya melainkan kerana Allah jadi sebab itu yang berhak dicintai hanyalah Allah kata Imam Ghazali maka kata dia lagi siapa yang menyintai selain Allah bukan kerana adanya keterkaitan kepada Allah yang dia menyintai selain Allah bukan kerana orang itu ada keterkaitan dengan Allah Maka hal itu adalah kerana kebodohan dan kekurangannya dalam mengenal Allah Jadi semakin mendalam makrifah, kenal sesuatu kepada Allah semakin mendalamlah cintanya Dan dia tidak akan bazirkan cintanya kepada selain Allah ataupun kepada orang-orang yang tidak ada kaitan dengan Allah Cinta kepada Rasulullah adalah terpuji Kerana cinta ini merupakan buah dari cinta Allah in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah jika kamu benar-benar menyintai Allah maka ikutlah aku yakni dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam nusaya kamu akan dikasihi oleh Allah jadi Allah mengikat ya, cinta dia terhasil cinta dia dengan mengikat Rasulullah sallallahu itu masuklah menyintai Rasulullah itu menjadi syarat untuk seorang itu menyintai Allah. Demikian pula cinta kepada ulama dan orang-orang yang bertakwa. Kerana kekasihnya, kekasih adalah kekasih. Dalam ungkapan Arabnya disebut mahbubul mahbub, mahbub. Mana orang dikasihi oleh kekasih kita, maka mana orang itu juga perlu kita kasih. Ya, jadi oleh kerana para ulama dikasihi oleh Allah, diangkat matabat mereka sebagai awliya Allah, oleh kerana mereka kekasih Allah, maka mereka juga kekasih kita. Utusan kekasih adalah kekasih. Mana orang yang diutuskan oleh kekasih kepada kita, maka kita pun kena kasihi dia. Dan pencinta kekasih adalah kekasih. Semua itu, semua itu terpulang kepada cinta utama dan kembali kepada cinta utama lalu tidak melampauinya kepada yang lain. Mana? dalam daerah, dalam daerah cinta kepada Allah. Dalam pandangan orang-orang yang memiliki basirah. Basirah iaitu pandangan mata hati. Orang yang hidup dengan dipanggil dengan melihat dari sudut pandangan hati bukan Basah pandangan mata saja dalam pandangan orang-orang yang memiliki basirah, iaitu memiliki hati yang bersih hati yang jernih ataupun disebut dalam Quran Ulul Albab pada hakikatnya tidak ada kekasih kecuali Allah Ta'ala dan tidak ada yang berhak mendapatkan cinta kecuali dia yang Allah penjelasan hal ini terpulang ini kembali kepada lima sebab yang semuanya berhimpun pada hak Allah dan tidak terdapat pada selainnya kecuali salah satunya saja di antara lima sebab tersebut. Bahasa ini perlu dipindah sikit. Dalam bahasa Arab dia tak sebut ahaduha. Dia sebut wala yujadu fi ghairi illa ahaduha. Wala yujadu fi ghairi illa ahaduha. Ahaduha ni uh, jamak pada wahiduha. Satu-satu. Jadi tak akan terhimpun lima faktor ni kepada satu zat melainkan zat Allah Taala saja. Adapun pada zat yang lain dia wujud satu-satu, satu bersatu satu, satu. dia mustahil dia terhimpun lima ni. Dia hanya wujud salah satu saja. Dia pun satu-satu saja. Itu Ahaduha. Ia merupakan hakikat. Yaani yang benar-benar ada dalam diri Allah. Ya, ini diterjemah fi haqqillah. Diterjemah fi haqqillah dengan dalam diri Allah. Wa anha haqiqatun fi haqqillah. Mana kelima-lima sebab yang menjadi pendorong kita untuk menyintai sesuatu itu kelima-lima itu ada pada Allah sebab itu Allah merahak untuk dicintai kalau ada pada orang lain pun hanya satu-satu saja terpisah, terpisah secara terpisah tidak akan pernah bersatu kelima lima ini bersatu satu zat melainkan kepada Allah saja wa anha wa annaha haqiqatan dan kewujudan kelima lima sebab cinta ini adalah hakikat yang ini memang sebenar-benarnya bagi hak Allah bi bagi hak Allah sedangkan keberadaannya dalam diri selain Allah hanyalah merupakan khayalan ia ni kiasan semata-mata Tidak memiliki hakikatnya hmm? ya. Jadi bagi Allah saja yang sebenar pun yang lain itu hanyalah Sebagai orang panggil uh, Waham ataupun Khayalan sahaja Mana bukan yang sebenar Bila hal ini telah difahami dengan baik Maka akan terungkaplah bagi setiap orang yang memiliki basirah kebalikan dari apa yang dikhayalkan oleh orang yang lemah akal dan hati iaitu mustahilnya cinta Allah secara hakiki jadi sebaliklah mereka menganggap mustahil minta Allah secara hakiki jadi ahlul basirah melihat sebalik daripada itu iaitu seseorang itu boleh mencintai Allah secara hakiki ya jika dia memahami lima sebab yang akan disebutkan nanti insyaallah dari sini juga menjadi jelas bahawa tahqiq yakni mencapai hakikat itu mencapai hakikat kecintaan kepada Allah mengharuskan agar kita tidak mencintai sesiapa pun selain daripada Allah taala ini seharusnya seharusnya bagi mencapai hakikat kecintaan tadi ini maka seharusnya kita tidak meletakkan dalam hati kita kecintaan melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan apabila kita mencintai Allah sekaligus menuntut kita untuk mencintai semua orang yang dicintai oleh Allah Taala para rasul terutama si rasul kita Muhammad SAW para uli Allah para syuhada para salihin itu semua orang-orang yang dicintai oleh Allah maka sekaligus mereka juga adalah kecintaan kita. Jadi sebab itu dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda ausaqa urul iman al-hubbu fillah wal bughdhu fillah. Sekukuk-kukuk ikatan iman ditandai oleh kasih kerana Allah dan juga marah pun kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada lima sebab semua. Yang faktor yang mengajak kita untuk kita tidak meletakkan kecintaan melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Sebab yang pertama, yaitu manusia menyintai dirinya sendiri. Itu fakta yang pertama. Manusia, yaitu manusia menyintai dirinya sendiri, menyintai kesempurnaannya. Dan setiap daripada kita ini ingin diri yang sempurna, menyintai kelanggengan eksistensinya, dia menyukai, menghendaki uh, abadinya, kewujudannya ini berterusan. Dia tak nak binasa. Nanti dia akan beritahu pada kita bahasanya. Kecintaan pada diri sendiri, kalau betul kita menyintai diri sendiri, kita tak akan mampu meliasasinya, melingkar dengan kecintaan kepada Allah. Kerana hanya Allah Ta'ala yang boleh menyelamatkan diri kita hanya Allah taala saja dan kewujudan kita ni anugerah Allah. Dan kita akan kekalnya kita buat masa ini atau ke dunia pun anugerah Allah taala juga. Jadi sebab itu orang yang sayang diri maka dia pasti akan uh, sayang orang yang menganugerahkan diri ini iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang dia akan sebut selepas ini orang yang tidak cinta kepada Allah ini sebenarnya dia sibuk dengan syahwat dia dia dikelabui oleh uh, nafsu keinginan dia hidup dia dengan dengan nafsu dengan uh, dibayangi oleh apa ni uh, syahwat oleh nafsu menyebabkan dia tidak melihat hakikat dirinya dia tidak melihat hakikat hakikat dirinya kalau dia ambil masa dia renung diri dan saya diri ini akan uh, merenung diri itu akan bawa dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menguniakan diri ini. Jadi sebab itu dalam ungkapan yang masyur, walaupun ada yang menyebutkan hadis, tapi sebenarnya dia bukan hadis. Dia adalah ungkapan para ulama, tapi betul kata ulama. Ungkapan ini benar, iaitu man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa yang kenal dirinya, yang hakikat dirinya, dia akan kenal Tuhannya. Karena di sebalik kujudan kita itu, adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan kita, Allah yang memberi kehidupan kepada kita. Jadi sebab itu orang yang menyintai dirinya pasti dia akan menyintai zat yang memberi kebaikan pada dirinya Itu Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kecintaan pada dirinya itu akan lebur dalam kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala.